So next, vacuum. Wish macam. Hey guys, welcome back to 𝐬𝐮𝐩𝐸 channel. So hari ni saya nak buat unboxing barang Shopee. Ada beberapa barang kat Shopee yang abang Aisyah beli. So saya rasa video kali ni tak panjang sangat sebab barang tu tak banyak pun, ada dalam 2 barang macam tu. Saya nak buat unboxing. So yeah, let's go. First item is LED solar fairy string cooper. Yang ni cooper. Yang ni abang Aisyah beli. LED punya solar. Mana? Tinggi kecil je kotak dia. Actually ada beli 2. Tapi lagi satu dah pasang dekat luar sebab nak tunjuk result dia time malam. So nanti saya akan letakkan video ke gambar dekat sini. So kita unboxing satu je lah sebab lagi satu dah pasang kan, nak tengok boleh guna ke tak kan. So this one. Oh my god. Wow. So dia juga dia besar ni. So dia ada bagi bubble wrap. I don't know. Apa ni kecil dia? Ting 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 ting. A few minutes later. Tak dekat kamera, dekat mat. Tak dekat mat macam ni. Done. Okay, so this one. This one. Lampu LED solar. Warna, tak silap saya macam warna kuning nak orange macam tu. Sebab semalam saya dah tengok abang saya pasang dekat bunga. Cantik nak. So kita nak buka lampu ni. Ting tereng tereng. Tak feel lah. Ting tereng tereng. Wow. So this is one lampu LED solar. Macam ni. So ni semua aksesori dia. Saya akan tunjuk satu-satu, jangan risau. Okay, so this one. So dia ada bagi tempat pasang. Tak nampak tak. Okay, sini. Okay. And then another one is like this one. So this tu untuk kita nak pasang solar tu nanti. And then ni lampu solar dia. So ini lampu solar dia yang dia bagi. So kita nak try buka dia. Kat sini belakang ni ada button to on off and mode je. Kita nak tukar dia punya color. So kita try. Okay, ni solar dia. Tada! Cantik kan? So saya nak try buka dulu lah sebab ni dia tengah bolong kan, tak pasang lagi. Okay, so saya nak buka. Bismillahirrahmanirrahim. Fokus kat ni. Wow. Cantiknya guys, tengok ni. Tapi kalau pasang lagi cantik, dia boleh pasang dekat bilik, pasang dekat orang tamu, pasang dekat luar rumah, boleh pasang dekat paus bunga boleh. Tak silap Syah, lampu ni 20 meter. So kita turn on lagi sekali. Just like this. Cantik tau. Ting ting ting. Ni cantiknya. Cantik kan? 20 meter. Yang ni tak buka lagi. Kalau buka ni panjang lah. Cantiknya. So kita nak try tekan yang mood pula. Nak tengok mood. Tak dekat tepi dia macam ni. Senang sikit. So kita nak tengok mood pula. Oh, dia di situ. Wow. Okay, Aisyah try tekan lagi sekali. First, second, third. Oh, sama je. Oh, ada 2 je. Cantik je. So, ni mood dia. Ni yang on off button, yang ni mood. Senang je nak guna. So harga dia memang berbaloi, tak mahal sangat, memang boleh dapatkan. Saya akan letakkan link dekat description nanti. So saya nak tunjuk nak pasang benda ni pula sebab dia lampu solar kita. Sebab dia lampu solar ni kalau kita nak pasang dekat luar kan, dia pun nak cucuk dekat tanah. So ini tempat dia kan. And another one is this yang saya tunjuk tadi. So kita masukkan ni. So kita masukkan ni macam tu.
So dekat sini akan ada tempat ni untuk kita masukkan yang ni. Kita tolakkan dia macam ni. Ting. So kita cucuk kat tanah pak je tu. Tengok. Okay, nampak tak? Cantik. So ni salah. So kita cucuk dekat tanah and kita boleh letakkan dekat atas pokok bunga kan. So Syah akan letakkan contoh yang Abang Syah buat dekat bunga tu. Cantik. Ting. Okay, that's all. Okay, next item. Sebab barang ni pun dah berapa minit dah cakap. Okay guys, next item is this box. Oh. Ting. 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 So box ni vacuum kereta. Tak silap insyaAllah untuk Kak Syam. So kita try open dia. Okay, ini vacuum vacuum cleaner portable. So nanti macam biasa saya akan tak link dekat bawah juga untuk senang kau nak beli. Harga dia pun tak mahal, murah je. So kita try open it. Open it. So kalau macam buat si kotak-kotak yang besar macam ni kan. Ting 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 ting. Ni pun dah terbuka sikit ni. Tada. Nampak? So kita try. So kotak dia macam ni. Dah macam kereta lumba pula. Kita nak try tunjukkan. Jadi kita nak bawa keluar dia. Oi. So next vacuum. Wish macam tempat tembok tu dah. Comel bikin ni. Ni untuk vacuum lighter. Kan macam lighter kan ada habuk-habuk kan. Habuk-habuk kecil-kecil tu kan. So yang ni boleh lah. Boleh sedut dosa-dosa anda sekali. Okay, so ini tempat cucuk dia. Dekat yang dalam kereta tu. So kalau nak guna benda ni kita kena cucukkan yang ni dalam kereta dulu baru boleh guna. And then ni dia punya button on and off like this. Senang je nak guna. Okay, so ini kalau kita nak buka dia kat sini. Ting boleh buka. Okay, kita boleh buka. And then ni untuk kita nak buang habuk yang kita dah guna tu. Okay, so kat sini kita boleh buang habuk dia. Sebelum tu ada lagi satu yang dia bagi. Okay, so this one untuk kita cucukkan dekat ni, lubang ni kan depan ni. So kita cucukkan benda ni. Okay. Pasangkan dia dekat sini. Okay, dan kita sedut segala segala habuk-habuk tu. Senang je nak guna. Situ je. Sikit cucuk je. Ni cucuk je kat kereta. Cucuk je kat kereta. Kalau kereta ada lah. Okay, and then kita letakkan beras je. Kita dah guna kotak lah. Ambil ni. Okay. Now Idri nak tunjuk cara nak sedut dia. So kita buat keluarkan dia balik. Nah, pergi buang je lah. Lepas tu kita buangkan balik. Senang je. Okay, bye. Okay guys, sampai situ saja video unboxing show untuk kali ni. Jangan lupa like, comment, subscribe and turn on notification. For those yang boleh tengok video shopping haul show sebelum ni, boleh pergi tengok sekarang. Okay thank you for watching. See you in the next video. Bye.